ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما لا نهاية لكمالك وعدد لكماله. سبحانك يا الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لسان يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. إني آمنت بربكم فاسمعون. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. أعطني وأعطنا محبتك ورحمتك ومغفرتك وعنايتك. أمين. ثم أما بعد. الحمد لله وشكر لله سدار سداري سنو مسلمين مسلمات حضرين dan حضيرات yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأن هو مغفرة الحمد لله وشكر لله إله سما سما الله سما سما كتاب عن الله سبحانه وتعالى يا الله ما الله بيله Allah Ta'ala masih lagi pilih kita boleh berada di tempat yang baik, di rumah Allah, di masjid. Kerana tidak semua yang boleh datang, boleh mari jadi ya, tetamu Allah. Setiap kali kita mari di masjid, kita masuk lakoh kaki tangi, lakoh kaki tangi, kaki kanan kita masuk dalam masjid. Kita berdoa dengan Allahumma ftahli abuwa barahmah. Allahumma ftahli abuwa barahmatikah. Bila kita berdoa dengan berdoa tu bila masuk ke dengan kaki kanan lah, Para malaikat akan berdoa Allahu marhamhu, Allahumma rahamhu. lahu. Allahumma tub alaihi. Itu doa para malaikat kepada orang yang selalu datang kepada masjid. Dan setiap kali dia masuk di dalam masjid, dia sebut doa oh saat ini. Eh? Masuk dalam sejid, lakuh kaki kanan, Bacalah Allahumma ftahli abwa barahmatika Ya Allah bukalah bagi aku ya Allah Pitu-pitu rahmatmu ya Allah Bila kita masuk di masjid Selalu malaikat mendoa hingga siapa kita keluar dari masjid Selama mana kita berada dalam masjid Selalu malaikat duk sebut doa ni Allahumma rahamhu Ya Allah rahmatidah Kasih sayalah kepada orang-orang dalam masjid ni Allahumma lahu ya Allah ampunlah dosa-dosa orang di masjid. <tuh> Kalau kira kau kebaikan ke masa kita turun daripada rumah lagi tu baik dah. Setiap lakoh kita turun daripada rumah. Nak mari di masjid itu ada tanda-tanda. Eh, tanda kebaikan ke, kebajikan ke dan dihapuskan dosa-dosa kita dengan lakoh kita mari itu. Wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Dan kami tulis segala langkah-langkah jejak kamu itu Dan kesel-kesel dengan langkah-langkah kamu itu eh? Allah bagi pahala Allah hapuh dosa Segala langkah-langkah yang kita lakuh Mari tempat yang baik Di zaman Nabi SAW Waktu dulu kalau Ada sekelompok sahabat yang duduk jauh sikit Daripada masjid Rumah dia umuh jauh ada sejik Yang menyebabkan mak tiap-tiap kali nak mari maya jemaah oh tu berasa letih muka jauh. ke ha, jauh. Jadi buat persiapan nak mari jemaah oh tu jauh, berjalan ni pakai masa jauh. Lalu tu dia duk perhati tengok tempat-tempat kosong, tempat luar lah dekat-dekat dengan kawasan sejik Nabi tu ada ke dak tempat luar. Tiba-tiba dapat tina nampak ada tempat kosong. Duk dekat dengan sejik Nabi, gi sorak dengan Rasulullah. Ya Rasulullah boleh ke aku nak pindah daripada rumah Rumah kami dari hak jauh ni mari duduk dekat dengan sejik sikit Rasulullah kata eh Mari duduk dekatlah, dekat lah dekat sejik Bawa kata orang ni kelik nak kira cara nak beli tanah dekat sejik tu turun wahyu Ayat asal ni lah Wa naktubu maqaddamu wa atharahu kami akan tulis segala jejak-jejak langkah kamu kepada Allah yang baik di sejik, di tempat tempat baik eh? Ya? apa saja hak kita pergi tempat baik segala jejak lakoh itu akan ditulis segala pahala-pahala kita dan kesai tapak kaki kita kalau orang jalan pada pasir ada kesai ke okay? bekas telapak bekas telapak selama mana bekas itu dah ada hak kita jerakah pergi tempat jalan baik tu tapak itu dah ada kesai situ situlah pahala berjalan selama itulah pahala berterusan nah ini kebaikan yang Allah bagi kepada kita yang selalu duduk atas jalan kebaikan eh. Ha ni butungnya kita. Lalu lah kita kena ucap terima kasih kepada Allah kerana bukan sebagai orang bila Allah pilih kita mujulah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Semoga pucat Ucap ucap kita puji Allah itu akan Allah bagi pada kita tambah lagi segala rahmat dan nikmat-nikmat dia kepada kita deh. Ha ni nak wayak kebaikan hak kita duk berada sekarang ni di masjid dapat maghfirah daripada para malaikat minta keampunan dah rahmat dari Allah dan malaikat doa satu lagi Allahumma tub alaihi Allahumma tub tu alaihi ya Allah maknanya terimalah taubat segala hamba-hambamu hak ada dalam sejid ni sekiranya kalau kita istighfar lah Astaghfirullahalazim. istighfar dengan makna kita taubat itu semua jadi harap-harap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala lebih, lebih lagi kita mari semaya jemaah. Oh. Semaya jemaah oh kita banding dengan semaya seorang diri hak ni maklum. Tak payah kita sebut kita semaya seorang diri satu saja kebaikan panggil darjat. Adapun kita semaya jemaah oh ni Nabi kata lebih daripada semaya seorang diri ni 27 darjat. Satu darjat ni kita nak banding langit bumi ni bukan dia harga. Mahal lagi satu darjat. Ning 27 Allah akan bagi darjah kepada kita orang yang selalu semaya berjemaah. Neh, semaya jemaah ni dalam muzahak lain setengah-setengah wajibnya. Habis ada pandangnya, berapa pandangnya di kaleng ulama ada kata setengahnya wajib kena mari semaya jemaah bila mana dia bunyi surah azan. Ambil mana tu? Ambil satu ketika ni seorang sahabat Nabi mata buta Abdullah Ibnu Ummil Maktum. Sayyidina Abdullah ibnu Umil Maktum dia seorang yang buta sahabat Nabi buta. Waktu siang hari tak apalah dia boleh mari tapi pergi ya subuh ya dia susah sikit muka dia nak mata tak nampak. Dia pergi minta dengan Rasulullah ya Rasulullah. Boleh ke dak aku tak mari maya jumaah ya Rasulullah aku boleh kena payah sangat. Aku mata tak nampak ya dia metak dia tu. Gelak sangat payah susah aku nak mari masjid. Rasulullah kata tak apalah kerana mu dalam keadaan eh, buta ni tak nampak ni susah sangat. Sah mari tak apa pergi subuh. Tak usah mari kan tak usah marilah pergi subuh kerana payah. Si hari kena mari. Wah, kata Abdullah Subik daripada hak Nabi sebut saat ni tu. Tubik sekerat ya. Nabi kata, "Wahai Abdullah, mari sudah mari sudah mari sudah." Mu bunyi dak orang be. Dok rumah mu bunyi dak suara orang be. Kata Abdullah bunyinya. Bunyi suara orang be. Ha kali kita tak boleh. subuh-subuh pun kena mari juga. Dalam hal buta tu. Akhir sekali Abdullah bukan sekadar mari dak bah ke dia jadi tukang muazzin. Dia jadi tukang bai Nabi. Orang okay, hak bay subuh ni, hak subuh hak masuk waktu ni nama, nama dia Abdullah ibnu Ummil Maktum. Adapun Sayyidina Bilal ni dia bai belum pada masuk subuh lagi. Nampak? Ha sepana tengah malam panggil suluh-suluh lain. Atau Sayyidina Bilal Ada adapun hak masuk subuh sungguh ti sahabat yang bernama Abdullah Ibnu Ummil Maktum. Satu ketika dia pergi minta uzur dengan Nabi tak semaya Jumaat. Ah. Subuh saja dia hendak naik tak apa. Nabi kata kalau membunyi orang suara orang bel tak boleh kena mari. Setara uzur setara tak nampak tu. Nak royak katanya Jumaat ah ni besar. Napa? Ha, habis tu setengah-setengah pandangan ulama mengatakan semaya Jumaat ah ni adalah fardu ain. Wajib. Habis mana mudhah Hambali ada pun muzhab Imam Syafi'i rahimahullahu taala mengatakan fardu kifayah. Nampak? Ha, ada katakan sunat muakkad atau ada khilaf di kalangan ulama tentang dengan solat berjemaah. Maka ada fadilat banyak sangat kita semaya jemaah. Antara hak kita dengar selalu orang semaya jemaah lebih daripada semaya seorang diri 27 darjat. Satu darjat kalau banding dengan langit bumi mahal lagi satu darjat tu. Darjat ni kita panggil pangkat-pangkat di sisi Allah. Ha, kita nak sangat ke? Okay? Pangkat di sisi Tuhan. No. Ah, ha, Tim mana kita nak pangkat di sisi orang tu Nak jadi tu, nak jadi ni pangkat tu. Di sisi tu nak juga lah. Ha, ambil kesempatan. Lebih-lebih lagi kita boleh mari maya jemaah. Oh, boleh masuk sah beramai-ramai. Boleh fadilat sah pula. Fadilat jemaah oh, suku. Fadilat sah suku pula. Masuk sah, betulkan sah, rapatkan sah setengah daripada kesempurnaan eh, solat kita ialah nabi kata sawu sufu fakum betullah sah kamu dan rapatlah sah kamu kerana rapat dan betul sah tu itu setengah di antara kesempurnaan sembahyang-sembahyang kamu cuma betul sah ni kena betul tumit deh deh betul tumit Jujur jari ikutlah mana pun tumit kui betul wie sama dengan orang tu kita tak tumit kita wie betul selari belaka bau ya dapat fadilat sah kalau mu atas aku bawah tak betul. Bila tak betul luput fadilat. Tak ada kelebihan pahala rapat sah, tak ada fadilat kelebihan pahala betul sah. Ha ni bila-bila kita mari dah ambil fadilat. Nampak? Ha ambil fadilat kelebihan. Eh. Walaupun kata kita semaya seorang pun boleh rumah pahala, boleh darjat tapi nak labo. Kita kalau jual baju leksyen ni, buka kedai leksyen lah. Ku. Jual baju tak laku juga. Tapi nak pergi jual laku lagi. Lepas tu harga nekat lagi. Jauh lah. Nak masuk malam masuk. Dia kata sewa RM15,000 boleh. RM15,000, RM15,000. Kenapa? Jual awak harga boleh. Lepas tu. Lep lep lep. Nampak tak? Habis kita jauh. Sewa mahal. Sewa apa. Gitulah. Dalam bahagian akhirat kita. Jauh juga. Start mutu jauh juga. Jalan kaki. Mari semaya jemaah. Oh. Kerana kita nak padilat yang lebih. Di mana kita jauh tinggal kapung, tinggal halaman jauh cok pasport jauh pergi sewa maha-maha, nak jual bagai kita, we boleh harga maha, harga meningkat. Nampak? Ha, gitulah antaranya, padilak-padilak yang kita berada di dalam masjid, di rumah Allah. Ulama kata, siapa-siapa dia boleh mari masjid, orang ini adalah tetamu Allah. Siapa dia boleh jadi tetamu Allah di dunia, dia akan boleh jadi tetamu Allah di mahsyar sana, di akhirat sana. Ya Alhamdulillah. Dah. Ha, oleh itu saudara-saudari selalulah kita duduk di dalam di dalam syukur kepada Allah semoga Allah Taala akan nambah lagi kebaikan kita ini yang berterusan hingga sampai akhir hayat kita insya-Allah amin insya-Allah. Qala Syaikhul Islamul Muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. Ah orang tino dengar cerak kedok ni pikan ni. Cerak dak orang tino. Takut ke duk bunyi gua nyanyi juga, tebang-tebang mari nak dengar dah. Bunyi cerak dah tu eh. Cerak ada, cerak dah. Alhamdulillah, mujulah. Kalau tak ada cerak lah mana besi kita ada besi tolong betul sikit pikan nyanyo kat orang tino tebang-tebang nak mari dengar jadi gua. Bila jadi gua jadi tak tahu gapo, ustaz duk royak nah. Ha tengok dalam kitab kita. Qala Syaikhul Islamul Muallif rahimahullahu taala. Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid amin Dan kata tuai pengarah di kandok ki Kata kita tasdik Tasdik-tasdik ni kita panggil membenar Benar ataupun kita panggil ngaku dalam hati kita tu Di kandok ki dengan tasdik iaitu kabul hati Terima hati ni Ya, artinya terimanya terima hati dengan makna bersungguh-sungguh akan segala yang tersebut itu supaya keluar dengan dia dengan tasdik dengan benar qobuh hati itulah keluar jadi kita ada beza sikit dengan tasdik segala kape baginya bagi tasdik tu kerana orang kape zaman nabi hari itu dia percaya dengan Allah bila orang tanya dia siapa dia buat langit bumi dia jawab Allah kape musyrikin zaman nabi wa wala insa'althum man khalaqas samawati wal ard la yaqulun Allah bila orang tanya siapa dia buat langit dah muduk sembah tokong Zaman Nabi hari itu tokong kong duk keliling Kaabah ke tu. 300 lebih. Beralo-beralo. Hak besar-besar kali nama Lata, Uzza, Manna. Beralo ada nama. Neh, duk keliling kelala Kaabah ke masa-masa masa dulu, masa dulu, masa jahiliah dulu. Beratus. 300 ni puluh. Beralo. Neh, Duk sembah berhala, pagi petai siang malam, wak buat haji dah masa dia, tapi haji besin dia lah. Haji besin jahiliah ni dia tak akan kain, lanjai boge. Musing kat Kaabah lanjai ambil kain sakut pala bau. ha, besin dia, besin jahiliah. Jamin dia nak minta, dia minta kepada tokong dia tu, berhala tu. Minta nak ke anak, minta nak wijaya, ni minta nak wi kelik, nak wi boleh kelik dah Malaysia. tu tak ada lah tu, tersebut saja. Contoh, ada hajat-hajat ke apa dia minta, dia minta kepada beralau dia tu lah. Ha, orang jamin dulu, orang jamin jahiliah. Tapi bila orang tanya, hey, beralau mu, kena buat langit, buat bumi, buat segala-gala. Dia jawab, dah Allah. Itu panggil tauhid, orang-orang yang musyrikin jamin hari tu, jamin dia, apa ni, orang tanya dia, dia buat langit, dia jawab Allah. Tapi jamin dia ibadat, dia ibadat kepada beralau-beralau dia. Kalau itu, kita tasdik sini, makna kita membenar mengaku sini, supaya we ada beza dengan benar orang-orang kafir. Ha, orang okay, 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 musyrikin zaman segitu deh. Ada perbezaan eh. Hmm, gitu. Dan lagipun dan bahwasanya makna Islam pada syaruk iaitu menjunjung akan barang yang didatang akan dia akan barang oleh Rasulullah, oleh Rasul, yakni oleh pesuruh Allah. Apa dia barang tu? Bayannya daripada segala pekerjaan agama eh, iaitu seperti mana semaya dan puasa dan lainnya. Islam Islam kita nak mengaku aku orang Islam. Ah, ha, pom sasana Islam kap kita mengaku. Boh di bab baca kita ada sasana Islam. Apa Islam? Ha, kita tahu Islam ni ugamulah. Iyalah betul makna dia tu gapo dia. Makna kata Islam ni apa makna? Kuamai Islam tu gapo dia? Ada ada kita jawab tak boleh tak? Ha ni dalam kitab sebut. Bila dalam kitab sebut mudah kita faham, mudah kita reti. Islam kalau mengikut pada syarak lah. Pada pengertian syarak. Di kandak ki syarak bila sebut kata Islam makna dia ialah kita junjung akan barang yang didatang akan dia akan barang oleh rasul. Junjung bahasa kita gapo junjung? Junjung makna segala benda hak Islam suruh kita tak tahu. Bukan tak, tak belakang. Bila sebut kata hak ni hak agama, makna tak atas kepala kita. Kalau lah kita tak tepi, tak piah, kilik piah, tak lek belakang tu makna tu bukan junjung. Junjung makna segala-gala dia mendahulukan daripada yang lain. Sebut kata hak ni agama, ha kena mula, mula dia. Tak tukarlah dengan lain. Kalau hijau dengan semaya yang mula semaya tu, makna junjung. Kalau kita tukar dengan um, asan habis dah. Contoh kata, Zuhur maya dah lah tapi asal nak habis dah ni. Ada lebih kurang lima minit dah nak bang Tapi dah kapur ni, mozek ada tiga keping lagi. Kapur kering ni. Itu ke mana? Kita nak tukar tak? Ha, ah, tak apa lah. Ha? Kau-kau dah apa asal? ni makna bukan junjung. Junjung ni makna duk tak pala. Bila kata hak ni agama biarlah. Kapur kerah-kerah lah. Kau-kau gaul mula tak apa kaku. Ini makna junjung. Nampak? Makna benda hak Islam didatang oleh Nabi duk tak pala tak main tak belakang tak main nanti mula tak main kata orang nanti qada pun tak apa dak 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 itu maksud kata menjunjung Islam yang dikandaki maknanya ialah menjunjung akan barang yang didatang akan dia oleh rasul Rak rasul bagi pada kita kata hak ni wajib hak ni harai, hak ni sunat makruh haram lima ni je hukum Ah, ha, hukum taklifi lima ni je bila sebut atau hukum taklifi hak datang daripada Allah melalui rasul kepada kita lima hukum ni wajib haram sunat makruh haram deh bila hak nabi mai royak atau hak ni wajib ni mesti kena buat ha, ah, maka tukar dengan hak lain walaupun hak lain besar sangat mana pun ah, maka hak ni lah hak utama ni makna junjung ah junjung segala benda hak didatang oleh nabi gapo dia he hak kita kena junjung barang-barang-barang tu bayenyo ha baye makna nak menyatakan dalam kitab ia sebut barang gitu dok maka tak tahu tahu dia bagi nak kepada kenyata eh nyata tu panggil bayaran. supaya kita nak gi nak gi kana no we be me ah oh, gi nak sta gi apa eh beli barang-barang sikit gapo dia bagi ha menyatu beli bawa sikit kata segar sikit ayah boleh set kau nak buat sewuk. ha, tu panggil bayannya daripada barang. Gitu juga dalam kitab yang sebut barang. Apa dia barang? Barang bayarnya daripada segala kerja agama. Apa saja hak kerja agama ni semua masuk di dalam kata barang hak didatang oleh Nabi kita kena junjung tak atas kepala belako. Gapo dia barang daripada agama iaitu seti semaya. Semaya lima waktu sehari semalam. Deh, hak wajib, hak fardu atas kita sekarang ni. Patut hak lepas mari jangan lupalah hak masa umur 20 lulu. Kau rasa duk main seka, duk main kau patah gege, tak main yang ingat tak? Kan lupa tak? Jangan, jangan lupa lah, jangan lupa itu, hai ingat. Allah tak pernah lupa, kita kita tak main maya dulu. Main lah ni, kodoh, kodoh. Dah? Kodoh sikit sekali, bukan suruh kodoh kali sikit sekali. Lepas dah bayar subuh, kodoh dua kaat. Boleh ustaz, kodoh lepas subuh? Boleh, kodoh tak ada waktu tahrein. Ya tu waktu tahrein ni, hak semaya, ni, ya, semaya sunat mutlak je. Ya. Nampak? Sani semaya sunat mutlak, semaya sunat sabak Hok waktu waktu, waktu tahring ada. Seti mana kita nak maya hajak, semaya sunat musafir itu tak boleh. Waktu tahring boleh maya. Ada pun semaya kodoh 24 jam, free time orang ni. Boleh maya biar-biar mana pun boleh. Maya lah, maya lah. Tu, nak kita tak ingat nyok mana, kita terlupa tak maya jamin mudah gitu. Maya dulu, belah tak ingat apa. Kita semaya qada melazimi, maya zuhur, pak ka'ak, maya asa, pak ka'ak, subuh, dua ka'ak. Kena kunuk kok. Ha, mai, boh lah kunuk. Malu dapat orang ni, sejik orang tengok ramai-ramai ada maya baik, maya pihak asa boh kunuk. Asa kunuk Pandalah wang pen kita, wang pen nak masuk malay boleh. Di kanan ni cik, oh tu ustaz yang nak pergi beli sebut teh, di sana tu ustaz. Kita pandalah wang pen, lucu cucuk masuk pergi. Haa ni, pandah wang pen pun maknanya, kita kodoh-kodoh. Bo qadha lama dah, siapa belah-belah tahun dah, 20 tahun dah duk qadha. Allah akan hatta perasaan dalam hati kita, oh lama dah kita duk qadha. Cukup dah. Ha boleh kita nak amal sunat pun. Tapi wala bagaimanapun dalam hati lah, dalam hati kita duk qadha dah ulama kata boleh kita nak buat amal sunat. Nak maya sunat tahiyat masjid, nak maya sunat apa nama wudu, maya sunat qolimalan sunat witir boleh boleh. Di samping kita belah-belah duk qadha, selik hak sunat katik. Nampak? Ha, boleh, boleh, boleh. Nak pergi pahal kata semayin. Hak fardu atas kita bukan lima waktu hak hari-hari ni. Tak. Hak lepas mari. Lima belah tahun yang lepas. Dua puluh tahun yang lalu. Masa kita tak semayin. leh? Ha, ya ingat mari, ingat, ingat, ingat. Orang panggil refresh. Refresh. Ingat mari, hak lepas mari. Yon Adi. Hak lepas mari, nyok ano Kita tak semayin. Tuhan ingat segala-segalanya. Lepas? Ha, tu. Takutlah kerana di pada mahsyar sikit lagi awal-awal amalan kita hok kena kira mai Nabi kata. Awalu yuhasabu bihi al-abdihi yawm al-qiyamah as-salah. Awal hak Tuhan kira amalan kita di hari akhirat mai dulu. Bukan haji dulu mai dulu walaupun haji ni kena guna modal parak lah ni 250 buat haji lah ni. Bunyi kata kena duk di mino naik harga pula. Kena cedek 207 lah ni. Kan nak sewa di mino naik harga lah tu. Kau kata dua atau lima tak jadi lah. Sapa dua atau tujuh tu nak buat haji. Nampak? Ha, ah, nak buat umrah ni kena cedain naik puluh, tujuh puluh. Lapai puluh, setengah, setengah. Tapi kalau siapa dia nak pergi dengan kita, tujuh puluh milir eh. Boleh puluh ni. Insya Allah. Tak ada nak pergi Mekah. Ha, Insya Allah. Tujuh puluh milir ribu. Kita pergi lima belah hari. Pergi ziarah makam Nabi. Kita pergi maya di sijik haram. Pergi ziarah eh. Ah ha, nak pergi ni, niak, Allah Rabbi. We ada niat, we ada niat. Insya-Allah ustaz kita nak pergi. Bila hati nak pergi tu hewi kemudah dah. Rezeki milik dia, milik Allah. Kita kita usaha yalah. hati bulat molek ya Allah, Kau nak pergi buat umrah tahun ni ya Allah. Dengan ayah mai. Ha, InsyaAllah insya-Allah boleh pergi. <laughs> Bulan puluh ni dah. Ha letak hati molek insya-Allah kita pergi ziarah Nabi, yeah. kita pergi buat amal di Masjidil Haram yang tepat tu tu Nabi kata sekali ya kita maya seperti mana kita semaya di tempat lain seratus ribu kali Allahu Rabbi ha, ini deh. Nah, insya Allah. ni deh insyaAllah bukan jadi tak sah ni yang bagi dengan orang juga nama kata tak <laughs> nah, insya Allah, insya Allah. jadi tak sah pula nah, insyaAllah insyaAllah jadi nak ibu hai kata kara yang didatang oleh Nabi SAW di antaranya yang daripada agama tu ialah seperti mana semaya semaya tu ingatlah bukan mana kita duduk yang ni yang ni pergi waktu sehari malam ingat hal lepas mari ingat hal lepas mari yang kita terlupa yang terlupuk terlupu, banyak tu deh dan seperti mana puasa bulan Ramadan setuju juga puasa kita hak tak puasa buat puasa muda-muda qadalah -muda. lah. Qadah sikit-sikit sekali ya. Kita nak ambil fadilat senah khami bila-bila qada pun boleh. Dalam hal kita beramal hak qada ambil fadilat senah khami. Kita ingat saja ku puasa esok hari qada Ramadan kerana Allah. Hasil fadilat senah, hasil fadilat khami boleh pala juga ulama kata dah. Ha qada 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 boleh mola mola cukup dah kita duk qada Allah, Allah akan beri perasaan eh, dalam hati kata cukup dah kita duk qada ah ha, tu kebaik ke dah lagi pula dah apa lagi hak daripada agama hak kita kena junjung dan zakat ya tak sebut sini zakat hak wajib kita wajib kita kena kena junjung perintah Allah wajib kita lagi hak kena junjung perintah Allah ada, apa? kita jadi laki ke kita ada dak isteri ada wajib kena bagi nafkah kita ramak ke wajib hak atas kita ni semaya puasa zakat saja ke okay, no? Bila kita ada seorang isteri, nah wajib kita kena beri nafkah dia. Gapo dia nak Bila sebut nafkah, pecah tiga. Ye. Pecah tiga nafkah. Jangan kita perhatian nafkah, pekoh, kita makan kenyai cukup. Nah? Bukan, tiga. Sebut kata wajib atas seorang suami kena bagi nafkah pada isteri dia, tiga benar. No. Gapo dia tiga? Pertama makan minum dua kali sehari, kau wajib. Dua kali sehari, we kenyi dah. Sekali yang makan bunyi oh, ah sedawa, kenyi dah tu. Neh, metidak kita beli hak makan hak siap-siap dah, buku dua buku hang ha, maka. makan. Dia makan pak kenyi ha cukup sekali. Petai karang pula dah sekali pula we makan kenyi. Selepas dah wajib we makan minum sehari semalam. Kena bagi pakaian dua cuk setahun. Dua pasir ni dua cuk. Cuk bukan baju saja. Kain kelubung, baju dale, sapnai, seluar, tukeng, selipar, secuk. Ambil je kepala sup pakai kaki, dua cuk setahu. Wajib kita kena cari beri. Ah, berat nak <laughs> ah, lah, ni dah lama lah ni. Dah mana ni. Dah nak beri orang tina kata, nah, ha, kena ratu ustaz tu kita nak dengar lama dah buah tu. Ah, ah, nah, <laughs> Haa, buh. ni kena beri dua cuk setahu ni. Nak sungguh. Dan tidak, kita berasa maya yang wajib. Tak berasa tanggungjawab abang nafakoh. Nak kata berapa banyak orang okay, yang tak gedik kaki di kedai kopi, orang okay, tino pergi jual mali. Orang okay, tino kata okay, ab kita lah ustaz weh, dia pergi jual mali. Habis kita ni lah. Duk <laughs> kedai kopi. Pagi apa kau belah baru kelai. Ha, tu orang okay, tino sepuk tu. Nah, ha, hak dia tu. Nafakah hak dia. Sid hak dia. Kalau dia, dia tak kata tak apalah, besok kerja tak apa. Kita kerja tak apa. Dengan syarat, biar jangan nikah orang lagi. <laughs> Contoh kata. Ha, kalau dia sanggup begitu tak apa. Kalau yang tak sanggup lagu tu wajib kita kena cari dua dua kali sehari makan dua cuk setahun dia. Patuh akhir sekali nafkah ialah tempat tinggal yang layak dengan dia. Apa tempat tinggal? Tempat duduk. Kita nak panggil rumah, nak panggil basah, kita nak sewa, kita nak buat sendiri, ikutlah. Asal kata tempat dia duduk tu layak dengan dia. Baik anu layak. Layak mana tempat dia duduk tak ada bercapur gaul dengan jantan lain. Dia nak masuk jambe pun tak ada kena duduk akal-akal kelubung Pasal duduk rumah, bilik ni tutup Kalau duduk rumah duduk main seher, yatai lain pun ada tak layak Bila bini kita tak segi, bo Oh duduk rumah tu capur gaul, yatai lain pun masuk tu lah. payah nak ngeber, payah nak gapak segi Kalau mu tak gi, mu deraka. Aku jadi laki mu, pada hukum tak bila derako Kenapa? Tepat kita nak pergi rumah tu tak layak atas isteri kita Kerana situ capur gaul apa tak? Ha wajib, wajib kita tahu lah kau dah tak? Ha dah buat peringatan saja. Ha tepat kita nak pergi rumah hodok tu ada seteru dia. Tepat tak ada capo gaul tapi ada seteru dalam rumah tu. Contohnya ada orang yang kelahi, Oleh ke orang kelahi ni bukan orang luar anak walaknya. Kakak ipar. Jangan. <laughs> Kakak ipar yang jadi seteru nak oleh dengan tua diri. Tok tua besen duk medek wei lah, duk, duk medek kat natu. Oh, malah malah gitu, malah gini. Nah tu Allah susahlah hati serabut perut, makan okay, nasi tak lalu ke tak? Ha, bila ada seteru tak layak juga kata ulama. Ani ha, nak ipahal kata wajib atas seorang lelaki bila ada bini, nafkah tiga perkara dah pecah. Dan bukan wajib nafkah aja. Wajib kena bagi didikan Apa bahasa kita didikkan? Didikkan makna kena ajar tentang dengan hukum ni. Kena ajar cara mayat. Ah, dia mau jadi orang tina kita dah ni. Dia mau jadi bini kita. Kita nak ajar cara maya. Cara maya gini ni. Baca petihah gini. Rokok setara ni. Tidak lagu ni. Sujuk setara ni. Semua wajib atas laki kena ajar bini. Mek je alih siapa yo. Mek je kokai siapa hanuh, Ha, kena ajar su. Ha, tu bak maya ajar tak bila lagi bak akidah. Tak bila lagi bak mana cuci bersih. Bak basuh baju. Bak gapo. Oh, banyak benda kakai. Nampak? Nampak? Habis tu kena atik weh orang tino ngaji. Pak apa? Tanggungjawab kita kena kita kena ajar dia. Wajib atas laki kena ajar bini bukan wajib atas ustaz. Nah, Ha, wajib atas laki kena ajar satu geti satu-satu tentang dengan hukum. Cara basuh ikan lagu mana, sires lagu mana, ikan ni ada rogi darah, basuh baju sikit lagi nak akan mayat lagu mana. Itu masuk dalam kata didik ke didik ke didik ke. Kena ajar satu-satu satu. Ini -satu -satu. wajib. Jangan kita bahan mayat posa saja wajib. Kita yang dilaki orang okay, wajib juga kena bagi didik ke. Eh, banyak tak lepas ni. Banyak tak lepas. Banyak tak lepas. Satu lagi lepas pada kita beri nafkah cukup tiga. Bagi didik ke dah. Kita tak anda ajar. Kita bawa dia mari dengar ngajar. Cukup, lepas dah lah. Satu lagi perhatian. Apa perhatian? Au caisai. Ini di antara kita kadang-kadang tak terlepas ni. Walaupun kita tahu nafkah kita beri bukan sekadar dua periye makan. pak periye orang okay, tino kita makan nasi. Pagi tengah hari petai dengan ming dengan laksa rojong. Ah dia gitu gini malas kan nak tidur duk makan lagi. Mananya? Eh, kenyi orang okay, tino Tepat duduk pun bebas, duduk pun sehat. Pakaian kita beli pak cu tahu, Mana lebih? Didik pun kita beri agama hajar satu persatu. Satu benda lagi kita kena bagi kepada dia perhatian. Apa bahasa kita perhatian? Mana kita kena perhati tengok atik jangan nak ke kita saja. Kadang-kadang kita yang nak dia ya kita layan, tapi yo nak kita kita tak layan. Duk suruh serah, suruh serah sore tu. Kita buat dak gitu ya. Dia kau <tuh> tu duk kecek dengan orang lain tu. Apa? Malam-malam duk cek dengan orang tu, kecek dengan orang ni kita tak tak ada berhati eh. Tak ada ambil paduli bab-bab dia tu. Ha nah, ni ne. Nak ipah bab wajib banyak benda lagi. Bukan sekadar maya, bukan sekadar puasa dah. Kita jadi Laki orang ni banyak tanggungjawab. Bila tu belum ada anak lagi. Bila ada anak wajib pula didik anak satu satu satu. Apa? Ha, gitulah. Tuhan tanya kita ni. Allah akan tanya satu satu. Nah, anak kamu lah mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatih. Mu ada orang tanggungjawab. Setiap benda hok mu kena tanggungjawab, aku akan soal satu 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 satu. Apa? Ha, gitu. Itu makna kata perkara hak wajib dalam agama kita Makna hak Nabi kita bawa hati hajar datang ilmu satu-satu-satu untuk nak lepaskan kita dengan Allah banyak. Ha, hak ni sebut dalam ni semaya, poso deh. Dan lain-lain lagi banyak perkara-perkara hak di dalam Islam kita ajar deh. Hmm, gitu. Dan lagi pula dah apa nama dia kata ni. Rukun apa nama perkara <coughs> hak wajib atas kita dengan makna. Dengan makna semaya, poso dan lainnya dan bahwasanya rukun iman itu nekar habis dah lah bab Islam itu yang akan hurai pula dah lagi akan datang dengan secara satu persatu. Ni masuk di dalam bahasan iman bab Al iman itu. Kalau terpanggil kata aku ni orang beriman, aku orang mukmin ni. Apa bahasa kita iman? Dia kata sini dan bahwasanya rukun iman itu enam perkara hok ni maklum dah. Kita ingat belakang dah. Ingat masa ngaji kolah tadi ke lagi cikgu dah ajar tau. Ha? Bila cukup satu-satu. Tapi dengan secara hurai tu kita kena ambil perhatian dengan secara hurai pula tu. Rukun ime tu ada ni karun ni. Tak lebih tak kurang. Nampak tak? Ha, pertama sekali wajib kita kena percaya dengan Allah. Wajib percaya kita dengan Allah. Ha, wajib kita kena percaya dengan Allah. Apa makna kita percaya dengan Allah? percaya dengan Allah makna hati kita putus hati kita mengaku hati kita membenar kata Allah itu adalah Tuhan kita Tuhan segala-gala dia lah yang menjadikan segala-gala buat langit, buat bumi, buat bukit buka, kayu kaya, laut, darat dunia akhirat, syurga dengan kau, malaikat, bulai bita, segala-gala, kalau kita duduk nampak dengan mata, kalau tak nampak dengan mata Neh, semua serba-serbi apa saja, kalau masuk di dalam kata makhluk Maka Allah subhanahu wa ta'ala itu adalah khalik Khalik dia lah menjadi Itu maksud percayakan Allah Sebut pandang ya Tapi bila bahas panjang lebar Ulama ambil daripada kita percaya dengan Allah ni Buat kita macam-macam kita Kita dengan makna usuluddin Kita tauhid Kita ilmu kalam Kita sifat dua puluh Kita salaf Orang nah, panggil tauhid salaf ini pecah daripada percayakan Allah. Huraya tu bahas saya panjang-panjang hari siapa berjilid kita tentang percayakan Allah tu. Antuk minu billah tu. Beriman dengan Allah, percaya dengan Allah tu. Itu yang pertama. Bahas saya panjang lagi akan datang akan sebut dengan sara huraian. Yang kedua wajib kita percaya dengan segala malaikat. Malaikat ni apa malaikat? Malaikat ni sejenis makhluk Allah. Yang Allah menjadikan daripada nur cahaya. Tuhan buat daripada cahaya. Ah wallahu lah lagu mana kejadian lagu comonyo hak sebut kata malaikat ni sejenis makhluk Allah Allah buat daripada cahaya. Dan makhluk yang paling banyak sekali malaikat. Makhluk hak mempunyai ruh. Ruh-ruh ni kita ada ruh. Binatang ada ruh. Jin Patu malaikat. Pak jenis makhluk ni yang ada roh. Apa? Manusia, jin, malaikat menate. Ni pak jenis manusia ni yang mempunyai roh. Lain pada ni walaupun panggil hidup tapi tidak mempunyai roh. Peti mana faham diri dia kata. Lah ana wei diri kamu hidup tak? Oh boleh do ido. Ada roh? Tak ada. Tak ada roh. Hidup panggil hidup gitu saja. Ada pun malaikat, jin, manate dan manusia pak jenis ning ning ia hidup dengan ruh. maka malaikat Allah menjadikan dia daripada nur cahaya dan ia masuk dalam makhluk Allah yang mempunyai ruh paling banyak sekali kalau ambil menate jing manusia tiga jenis ning hipung wak setupuk gitanding dengan malaikat hodok di muka bumi ni banyak malaikat di muka bumi 10 tau 10 kandung. Jadi dia di tubuh kita ni banyak dah malaikat ni. Cuma Tuhan tak boleh nampak. Kalau Tuhan hai boleh nampak, tak hidup kita. di tubuh kita ni, hak paling tak ada tu dua dah malaikat. Ma yalfizu kaulin illa ladaihi rakibun atid. Tidak berlafah, tidak berkata walaupun satu patah malaikat di sisi malaikat rakib atid duk tak pala bau kita. Hak rakib duk belah kanan, hak atid sebelah kiri. Tujuan dia, kerja dia, jurnan tu. Kalau buat baik, buat pahala, buat kebajikan selalu dah tanda perang. Oh nampak mari sejik si malam ni. Sok sama, sama tak mari kat mana ni? Puak ya eh, tanda. <laughs> malaikat roki tanda. Tanda kata mari sejik, si duk buat baik, baik. Tapi bila silap buat deraka, bila buat dosa, malaikat Ati sebelah kiri ni, dia nak tanda tu, malaikat roki kata imsik. Bahasa kita apa imsik? Kalau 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 kalau. Jangan tanda lagi dosa dia, jangan tanda lagi. Kalau Beri masa dia, beri bela dia, beri timpuh neje sampai tujuh je. Takut-takut dia nak istighfar ke Takut-takut dia -takut nak taubat ke mana? Tak kena tanda dah dosa dia. Beri masa bila kita buat dosa deraka kepada Allah bukan tanah halu. Beri peluang dulu, beri okat, okat, okat ke tua. Takut kita astagfirullah oh, silaplah lah aku tengok paha keruak ni. <laughs> Contoh. Nah, nak muka tengok putih pun. <laughs> tengok kali ada lah, bila dosa, malaikat hati nak tanda, malaikat roti kata kalau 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 kalau. takut kaya nak istighfar yang nak sesat tak boleh tenang lah. Bila siapa neje tujuh je tak istighfar, tak taubat, baru tanda. Tanda tu pun so ya dosa. Apa nak ayat ni? Kasihnya Allah kepada kita hamba dia. Allah tu hai kasih sama kita. Kita yo tak saje ke Allah. Kita yo belakang kepada Allah. Allah ni tengok yo buat ni. Hatta malaikat juru jaga di palau baru kita kiri kanan nak, nak tunjuk keadilan dia. Bila buat dosa, kalu. Bila buat palau tanah lu dah dan tanda bukan so Li kulli hasanat falahu ashru amsal. Setiap kebajikan kita buat, Tuhan gano 10 dah. Satu je kita kata subhanallah, doklah sujud 10, Tuhan tanda paling-paling kurang. Malaikat tanda 10 palau, 10 markah, 10 kebajikan palau untuk kita. Tapi bila buat dosa kalau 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 we je we dia dulu. Apa najis je. Nampak tak taubat lagi, tak, tak, tak istighfar lagi, tanda satu ya dosa. Nak no, kata di kita ada dah dua malaikat besar nama Rakib Atik dan ada malaikat Hafazah. Malaikat Hafazah ni berpuluh-puluh di kepala kita, di tubuh kita, di kaki tangan kita. Habis tu kita tidur malam sumuk tak masuk lelinga. Neh, lipe-lipe tak masuk jekin-jekin tak ketik kerana malaikat hafazah duk jaga. Cuma mati, start ya. Semua penuh no, masuk hidung. Pasal apa? Malaikat hafazah duk jaga diri kita naik langit lah kau. Habis nanti lah. Buat wala lah. Mana masa kita duk nyawa, masa kita duk jaga, masa kita duk hidup. Malaikat hafazah duk jaga keliling pening tubuh pada kita. Bila kita meninggal mati kelak tangga roh, malaikat hafazah naik langit. Nak raya kata malaikat di muka bumi ni banyak. Banyak. Deh, di tubuh pada kita ni tak tahulah. Ini ha, ni, hikmatnya. Kalau tu hewi nampak, tak hidup waktu itu. <laughs> Ada kecing kat tu. Ye. Nak mari sampah sejek jorok-jorok kecing. Karena malaikat ramai. Lepas malaikat ni sayak ayah banyak. Kata ulama' malaikat, sosok malaikat ni sayak neratuh. Satu sayak tutup langit bomen. Satu ya, lepas ni neratuh. Dan setiap sayak neratuh warna lain-lain laku. Color lain laku. Wallahualam lah rupa lagu mana. Nih. Ah, tu nak royak jenis malaikat. Kita orang okay, beri lah mana tak esok nampak malaikat wajib kita kena percaya kata ada sejenis makhluk yang Allah menjadi namanya malaika. Tu nama tu. Kalau seorang panggil malaik, Tapi malik malaikat ma mati dia panggil malakul maut. Sebab ha, mala so. Malaikul malakul maut, malaikat. so malaikat. Dale banyak-banyak malaikat tak tahu berapa miliun juta tu hak di banyak dah. Ambil malaikat di bumi, capur dengan manusia, capur dengan jin, Capur dengan menatai macam-macam spesies. Menatai ni banyak jenis di dunia ni kan. Menatai pasal yang terbaik, menatai pasal yang lain air. Menatai yang, menatai duduk di hutan. Rupa-rupa ni menatai di bumi banyak benda lagi kalau kita tak tengok. Eh. Pelik, pelik, tengok tu, sambil buat luk dia. Ih, pelik-pelik tengok. Dia masuk suluh dalam hutan yang manusia kita apa. Pelik-pelik lah menatai. Kero ni. Kero ni ada macam-macam juga. Run dia. Pergi hak juga ni bergerak ni. Rum dia ada rum. Dia ada rum. Ada hok besar, ada hok hidung macam, ada hok besar ni, besar besar jari. Gatung di jari ke. Ha, macam-macam juga. Tu kita nak oi jenis-jenis sepici lah orang putih panggil sepici dia tu. Hak ni jenis besan tu, tu jenis mana? Kita hipung segala benda benata macam-macam jenis macam-macam spesies. Capo dengan manusia tak kiralah bahasa putih, bahasa Cina, bahasa berapa hipung tak setupuk. Capo dengan capo dengan malaikat di bumi. Capo dengan jin satu bumi. Hipung buat setepuk pergi tanding dengan malaikat langit pertama langit pertama. Ramai hok lagi puluh kali ganda. Lah mano aku Muga ya cahaya orang. Cahaya ni walaupun ramai pun ya dok boleh. Siti mana pita ni kan? Walaupun peliton tok 500 hutir ya tak sutuk cahaya ya gi boleh. Tak ada kata hok peliton kata, "Oh, aku tak boleh serah weh kan? Mu cahaya kuat dak dak." Dia belum duduk dalam pita ramai-ramai. Kerana Allah membuatkan malaikat daripada cahaya. Maka malaikat hak wajib kita percaya ni ramah. Ramah malaikat. Cumanya hak wajib kita kena kena atas jalan tafsir lah orang panggil. Tafsir makna satu, satu, satu persatu. Ialah sepuluh malaikat ni. Iaitu malaikat Jibra'il. Malaikat Jibra'il banyak nama dia. Jibra'il pun nama dia. Jibra'il pun nama dia. Lepas tu Jibril pun yellow juga dekat-dekat tula ya. Neh, boleh kita tok anak-anak kita dengan nama malaikat Jibril. Tapi tak ada orang Melayu kita tok nama Jibril deh, Di Mesir dah. Neh, ahli Korea tu nama Muhammad Jibril. Ah, tu bau kemah. Tok nama apa cucu mu baru ni bunyi kata boleh cucu yatim. Muhammad Jibril. Ho ho. Bau sedap bunyi. Neh. Ni tok Chan ni anak. <laughs> <Bik> Memang tak tahu. <laughs> Neh. Ya bahas ustaz. Eh ustaz, ni anak ambo ni ada dalam Quran eh tu tok nama gapo cucu tu? Tony, Tony. Eh mana Tony tak ada dalam Quran? Eh? Ada ustaz, cuba perhati molek. Betul mana? A'udzubillahi <tusun> minasyaitani. Ha tu Tony tu. <tusun> ha ah, mak Tony betul mana? Betul Tony tu. Ya anak no, juga betul Tony sikit tu. Nak bunyi hawa-hawa barat sikit. Carilah nama-nama yang baik. Neh. Nama Allah, nama para rasul. Ahabbud asma' indallah Abdullah wa Abdurrahman. Nama ha Allah paling kasih sekali di sisinya nama Abdullah Abdurrahman. Nih. Ah, Abdul Rahman. Nah. Abdul Rahman. Ha Tuhan kasih sekali. Nah, boleh ke orang Melayu kita bemeh. Yakah. Tambah pula lelaki tak puas hati bemeh. <curvesusion> orang nak kita baik tu sok mo. Orang Arab itu panggil nama pak anak-anak itu tau. Dia panggil penuh. Kalau nama Abdul Rahman, Abdul Rahman. Nah, Muhammad tu orang Arab molek panggil nama. Boleh kau orang ayu kita? Pak Mi. Jadi pulah bih. Sikat-sikat. Ha punah makna. Itu nama hak Allah paling kasih nama Abdullah Abdul Rahman. Ha uh, gitu dah tak nama nabi tak nama orang soleh orang baik neh orang salafus soleh orang para aulia neh ime ime jame dulu banyak-banyak je tak nama lagu tu neh ha, boleh kita tak nama Muhammad Jibril nama malaikat Jibril malaikat Jibril ni apa dia tugas dia nak maklum bagi kita ni ialah menurunkan ke wahyu wahyu daripada Allah kepada rasul masing-masing mengikut keadaan yang masa masa nabi ada dia lah turun wahyu Masa Nabi ayu dia juga waktu turun wahyu. Hengok siapa akhir kali ramai Nabi kita Malaikat Jibril lah Tugas dia, kerja dia juru waktu turun wahyu Wahyu-wahyu kita panggil arahan Allah Bud banjat kong Allah Daripada Allah Melalui Malaikat Jibril Kepada Nabi mengikut keadaan masing-masing Lepas tu dia mahu tanya Dah lah ni Malaikat Jibril buat kerja apa lah ni Dah wahyu habis dah Ada juga dia mahu tanya soalan itu Kita -kata, kata, kata tanya kita Dia ya, tanya ustaz nak tanya soal ustaz Apa? Malaikat Jibril kerja dia waktu turun wahyu dah nabi habis dah. Susuk so, sek nabi kita lah, ni dia buat kerja pola ni. Anda tu nak tahu juga kerja malaikat Jibril. Tak Takkan dok cak paspau. <gif> kita jawab boleh. Nak tahu dah. Dia <gif> nak tahu dia tak? Nak buat apa. Ada kerja dia tu. Allah, Allah lah Maha mengetahui. Kita nak jawab tak boleh. Apa tugas malaikat Jibril ni? Yang kedua malaikat Mikail wajib kita kena tahu dengan secara tafsir lah. Mikael ni kerja dia tugas dia menurunkan rezeki dan menurunkan hujan daripada langit tu kerja dia. Au nak nampak piuh piyah piuh piyah kilat-kilat barak ialah tu. Ada setengah ulama kata kilat-kilat itu adalah panah daripada malaikat Mikael ni oleh kerana jin syaitan nak naik di langit. Karena jamai hari tu, jamai dulu hari tu jin boleh naik di langit. Dia ya naik tujuai ke apa? Ya dia nak tengok di Loh Mahfuz kata gapo akan berlaku esok. Di Loh ni dia ya tulis siap ya dah dia leluh kata esok tu jadi ada esok ujian tu gua mana? Esok orang ni nak mati orang di sini nak berlaku gapo bumi sini nak jadi nak jadi nyakit tu semua ada tulis dah dulu. Jing naik tengok dulu. Ah esok ujian nak turun dia turun royak kat romo. Tok romo esok ujian nak turun situ. Tok romo nuju yang hari tu. Ah esok ni we ingat ke hodok situ ada padi-padi lemu-lemu tu buat masuk le ujian nak turun buat esok ni. Loh tulis siap dah tu. No? Jadi tok romo hari tu nujung tu. Kerana jin duduk naik royak oh kan? Jin naik tengok. Masa dulu. Neh. Bila Nabi kita lahir itulah langit tertutup. Tak naik dah. Kalau jin hok tebai-tebai duduk naik, malaikat mika air waktu turun dengan kilat halita. Hatu kita duduk nampak tu deh. Ani disebut dalam kitab kita deh. Jadi kerja malaikat mika dia waktu turun rezeki kepada segala makhluk manusia. Dan jin dan binatang semua tu malaikat mika waktu turun berlaku. Neh. Habis itu kita tak sah melek bab rezeki. Ada tugas saya dah. Allah perintah dah. Allah serah dah kepada malaikat eh, Waktu rezeki. Kita orang bertauhid, Kita berima yakin dengan Allah. Tiga-tiga tak yakin ke rezeki. Orang tak, tak ada berima lagi. Tak ada hal. tau. Kita tengok orang yang duduk. Itulah. <ganti> Pagi-pagi dia. Rezeki ada dia jalan direk. Tengok orang yang buah nasi. Musiki, aku sikit. Yakin dia dengan rezeki. Kita hok cerak-cerak ni berime dengan Tuhan tak yakin. Dah, <laughs> we yakin dah. Malu kok demo tu lah. Demo pagi-pagi dari orang tu bubuh catu, orang ni bubuh catu. Nenok nah, nah, dia. Ada ada kena menanok ni. Ha nah, tu nak oyak. Ai mak kerja malaikat ambil kat waktu rezeki pada kita nah. So hairalah. Rezeki siap belah kau. Masa kita duduk dalam perut pak bulan, perut mok. Bila kita duduk dalam perut mok pak bulan cukup 120 hari tu. Allah perintah kepada malaikat tulis dah rezeki. Uktub rizqahu, tulis rezekinya, tulis umurnya. Tulis jodoh dia bapa orang, okay. tulis anak dia ya bapa, tulislah tanah kubur dia manusia lah kau Neh, nah, ha cuma kita ni duk jalan atas asbab saja. Yakin juga kita yakin kata rezeki Allah. Neh, gapo nama semua Allah belaka cuma kita ni kena ada usaha ikhtiar. Jangan makna kata, ha oh, kita tak nak kerja dah. Dah kena. Rezeki Tuhan hanya jamin dah. Jadi sepanah kita Tuhan, Allah hamba pula. Yang buat kerja gitu kena usaha. Usaha ikhtiar di bangsa kepada kita hamba. Ha <laughs> main tak usaha ikhtiar kita Tuhan eh? Allah tu hamba kita pula. Jadi kita akan ikut Tuhan situlah. Kita tak cari dah kerja pakai Tuhan we rezeki. Ha. Kita hamba kena Hamba kena kerja. Tuhan pun suruh cari rezeki dah. Tapi setelah daripada kita tunai dulu fardu. Faiza qudiyatis salah. Bila mana kamu melakukan sembahyang, makna kita tunai dah fardu hak atas kita. Fang tashiru fil ar. Gilah cari rezeki-rezeki di bumi ni. Terus bumi tu halwah, gilah cari mana pun dah, ah ha, gitu. Jadi malaikat Mikail ni urusan kerja tugas dia ni menurunkan rezeki dari langit dan kepada semua makhluk-makhluk Allah. Dah bawa melalui malaikat. Sebenarnya semua dari Allah belaka. Wa ma min dabatin illa Allahu rizquha. Tidak ada binatai yang melakuk, melata di muka bumi kecuali Allah lah yang rezekikan kepada binatai-binatai ataupun manusia. Satu ketika di zaman Nabi Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman ni Allah Taala beri pada dia jadi raja segala-galanya. Bukan sekadar raja manusia, bukan dia jadi raja jin, raja syaitan, dan raja bernate. Nabi Sulaiman boleh kecek dengan bernate. Tapi orang putih ni dia kaji kerok orang putih. Cuba demo perhati tengok dalam royal Hollywood. Lord of the Ring tu. Apa perhati tengok dalam cerita mirip-mirip tu. Dia ambil cerita Nabi Sulaiman tu. Kerana dalam Nabi, kisah Nabi Sulaiman ni ada sakut dengan cicin. Cicin Nabi Sulaiman ada sakut. Jadi cerita Hollywood, Lord of the Ring. Bapak hati dalam cerita tu mirip-mirip. Cuma ada ubah sikit-sikit lah teknik-teknik dia tu. Tapi kerong cerita tu nak tubik rupa tu lah. Ada paham kayu kecil, ada menantai kecil, macam-macam dalam tu. Nah. Ha. Jadi Nabi Sulaiman ni, satu ketika ni, ia berhati tengok seekor sumuk. Jalan tengok ngak-ngak-ngak tepi sungai. Giduk di tepi sungai, mari seekor katok ngangong buluk ngak. Sumuk tu masuk oleh katok. Katuk mulut pum raik gi lama raik. Bodoh sekejap mari pula katak tu. Nganga -ngang mulut sumuk tu tu baik. Tapi di mulut sumuk tak ada dah. Tak ada makan ni. Tak di mulut sumuk tu bawa sebuah makan ni, bawa seperti mana berah tak berah. Nasi tak nasi sebutir lah. Nampak putih di mulut sumuk. Masuk dalam mulut katak. Raik gi lebih kurang 4 15 minit naik pula. Nganga -ngang mulut sumuk tu tu baik mari tak ada dah makan ni. Nabi Sulaiman tanya wahai semua, eh pelak sangat kerja mu nampak dok pakak wak katok gi kano ni. Sat ni nampak bawa gapo duk di mulut masuk dalam mulut katok gai kita malam mari mari pula tak ada apa dah. Aku diperintah oleh Allah. Cari makan di darat, Waktu turun beri kepada ulat dok dalam batu patak air. Ulat dok dalam batu patak air rezeki dia melalui sumu cari tah bom ini. Masuk dalam mulut katok-katok tu jadi Ah jadi yang lah buat bawa kan tu bagi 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 rezeki ke dia. Hani nak oi bila rezeki Allah jamin. Nah, hey, Allah jamin. Kita nak sebut cerita rezeki tu panjang cerita tak cukup lah ha, dah. cerita yang tersakut, cerita yang tertarik satu ceritanya panjang. Nanti insya-Allah kita oi lain lah cerita tu. Saya <laughs> so dah. Tak ada adab kena bakar setengah je cerita tu. Panjang lebar. Hmm, cerita seorang ayah pesan kepada anak jangan supoh Walaupun betul oleh kena oleh mu, jangan supah kali. Betul oleh kena oleh mu, jangan supah. Ayah pesan, ayah kayu. Tinggal harta banyak. Bila ayah mati, orang lain mari dakwa. harta hak ni, kuning ni, hak ni, ayah, ayah mu ayah lagi, agak tanah. Habis dia ambil sakur dia Kali akhir kali, anak lari tu baik daripada kapung. Ni panjang cerita, nanti ayah mula cerita tertarik, ada sebut lah kita. Ada. Ha, buat macam mana prokeng Prokena lah. Ni nak berbahaya lah. Kata rezeki Allah terjamin siap doh. Malaikat uh, urus saya kerja malaikat Mikai. Waktu turun rezeki. Dan yang ketiga hak wajib kita kena tahu dengan secara tafsir nama malaikat Israfil. Malaikat Israfil tugas dia ni siuk tangkala okay? bagi. Tiup pan sangkala. Siuk sangkala ni dua kali ulama kata. Nafkhatul awal untuk menghancurkan langit bumi ni dan nafkatul sani untuk menghidup kelik sembula setelah daripada apa nama berlakunya kiamat hidup mula tugas siapa dia tugas namanya malaikat israfil masa nabi kita naik mikraj di langit itu malaikat israfil terapek dia duduk mulut gini dah mana gapo nanti arahnya bila Allah perintah kata siapa dah kiamat tiup sangkala tapi ya tiup ni bukan bunyi suara pom gitu ulama kata bunyi kata-kata bunyi kata-kata eh Ummu hidup saya lah. Ummu hidup ambo biasa pernah mimpi kemak kali. Masya Allah. Tabarakallah. Eh takut. Bunyi suruh. Gelak gelemak langit utuh. Segala bukit buka seperti mana, seperti mana upuk. Seperti mana dipupuk oleh angin kapah-kapah tu. Kapah ni. Hak rengi tu. Bila dipupuk oleh oleh kipah ni jadi mana? Terbaik. Segala bukit terbaik macam mana kapah. Manusia naya dak nun hok ha nun mendah hok ha tu teriak. Bukit hok ha dak letah turun tah pala masing-masing. Langit gelak gelemak, bitai-bitai jatuh sutai-sutai. Ini mimpi lah, mimpi. Mimpi ka ada kiamat. Bunyi suara dari langit, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Kita bunyi ayat tu. Perhati-perhati ayat ni ada lah Quran. Masya-Allah tabarakallah. Tapi takutlah. Ha? Tiga hari tak lalu makan nasi. Takut, takut, takut lah illallah. Tu dia keadaan kiamat sebenarnya. Wallahualam. alam lah, Allah mana berlaku. Comohnya, dalam mimpi malam tu kata gini lah rupa kiamat. Gelak-gelamak, segala bukit melayih habis atas hawa. Dan manusia merata-rata pergi. Hak tu jerit, hak ni mendahau. Biter daripada langit, jatuh sutai-sutai-sutai atas bumi ni. Haa, na'udzubillah. Tapi, nak-nak, nak gitulah, Haa, begitulah. Mudah? Ah, ha, itu namanya malaikat Israfil. Malaikat itu tugas dia tiup pan nah eh, untuk melakukan kiamat dan tiupan sakaloh untuk bakit semula manusia daripada kubur masing-masing daripada mahsyar lagi dah. Dan lagi malaikat nama apa lagi? Itu malaikat apa nama Raqibun Atid, dua malaikat tadi. Lepas pada Jibril, Mikael, Israfil Izrail lakon, kalau Izrail alah kalau Izrail ni malikin maut kerja dia ni kita kena temu belako ni malaikat Izrail ni. ha malaikat Izrail nama dia malikin maut kita panggil malakul maut belia malaikat ni kita tak lepas kena temu belakon. atas keadaan aduk masing-masing satu ketika malikin maut ini, dia suka sangat tengok nabi Musa dia nak sain dengan nabi Musa deh kerana Nabi Musa ni amal ibadat kuat. Nak pergi sahing dengan Nabi Musa. Tapi ya, cara mereka dia, baikkan muka dia. Dia pergi atas rupa manusia, dia duduk tengok Nabi Musa. Nabi Musa tengok pelik ni. Tapa. Tubik mata. <laughs> malaikat Pasal ni tak royak dulu. Kata kita malaikat atau royak. Kita malaikat ni nak mari saing. hati dia tak royak. Pergi masuk belakang Nabi Musa. Nabi Musa nampak pelik. Pang. Tapa lah dah. Lucu matu. Neh? Eh? Ha, Malikin mau. Ha, dah. Kita kena temu belakang lari tak lepas. Mari atas rupa amalan kita. Banyak amalan kita tak ada. Amalan kebaik eh? Mari atas rupa baik. Banyak amalan kejahat Banyak deraka. Mari atas rupa tak comel. Ha, itulah. Kalau oh, kita kena temu. Ha, jadi malam ni sekat ni dulu panjang lebar sangat deh. Jadi ambil mulai daripada malaikat. Jibril, Mikael, Israfil dan Izrail iaitu malaikat Malikin maut. Insya-Allah kita akan hubung di masa-masa yang lain pula diberi kesempatan oleh Allah. Di malam ini sekadar saja. Terima kasih segala perhatian dan memohon maaf ah, sekiranya kalau ada terkasar bahasa ada terdeguh ada bahasa ucap ada ucapan ucapan yang neh yang tak sedap dengar minta maaf ah banyak-banyak. Kat tu saja malam ni. akhir kali dengan lafaz milia billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi اللهم اجعلنا العارفين بالله، اللهم اجعلنا المؤمنين، اللهم بارك علمنا، اللهم زدنا علوما نافعه، اللهم اجعل اخر كلامنا لا اله الا الله، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعضه تفرقا معصوما، برحمتك يا ارحم الراحمين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منهم أستغفر الله